Dawaan rasuah di KFA. Sila tunggu surat saman, kata Sanusi. Ooh. Menteri Besar Kedah, Muhammad Sanusi memberitahu pihaknya akan menghantar surat saman terhadap pihak-pihak tertentu yang didakwa cuba mencemarkan Persatuan Bola Sepak Kedah. Dalam kenyataan dikeluarkan malam tadi, Sanusi berkata pihak terbabit yang tidak dinamakan secara jelas mempunyai motif politik apabila menularkan tuduhan serta siasatan pihak berkuasa terhadap KFA. Langkah pihak terbabit Dakwaan sanusi adalah demi mencapai tujuan politik yang mahu memburukkan KFA serta kerajaan Kedah. Pihak-pihak <laughs> yang -pihak bersungguh-sungguh cuba menggambarkan berlaku rasuah 6 juta dalam KFA dan mengaitkan tuduhan rasuah itu dengan individu tertentu, terutama presiden dengan kaki tangan, sila tunggu surat saman, katanya. Untuk rekod, Sanusi merupakan presiden FA, KFA. Dia dipanggil memberi keterangan kepada Suruhanjaya Pilihan Raya semalam. Eksperimen soal siasat MB Kedah 3 jam isu rasuah KFA. Menteri Besar Kedah hari ini berdepan siasatan selama 3 jam di Pejabat SPRM. Sanusi dilihat meninggalkan ibu jabat pada 11.37 setelah tiba pada 8.30 pagi namun gagal ditemu media di luar premis. Bernama memetik, pengarah kanan Isyamuddin berkata SPRM mengambil keterangan pemimpin PAS itu. Selasa lalu SPRM mengesahkan akan memanggil Sanusi bagi penjelasan hubung dakwaan rasuah lebih 6 juta ringgit. Baik. Sanusi kata. Ah, kan? Dia akan saman sesiapa yang kata KFA itu rasuah. Tuan-tuan, macam mana dia nak saman kalau kes itu sedang berlangsung? So dia kata dia akan saman kalau sekiranya dikaitkan dengan presiden atau kaki tangannya. Ini kali kedua dia dah bagi warning. Soalannya, macam mana dia nak kata dia nak saman kalau kes itu masih dalam siasatan? Kita tak boleh buktikan benar atau tak benar sehinggalah habis siasatan. Baik. Nah, apa yang kita telah ulas sehingga dia rasa terciduk sedemikian, tuan-tuan? Yang kita ulas adalah berkenaan dengan kenyataan dia sendiri. Kenyataan dia sendiri yang dilihat berbelit-belit berkenaan dengan isu 6 juta ni, tuan-tuan. Sekejap dia kata 6 juta. Sekejap dia kata 5 juta. Sekejap dia kata, kata duit itu dah bagi balik. Sekejap dia kata duit itu dia bagi balik sebahagian. Sekejap dia kata kalau dia bagi balik, kenapa dia kata bagi balik sebahagian? So dekat mana cerita yang sebenar? So kita mengulas berdasarkan dia punya ulasan. Kita mengulas berdasarkan ulasan dia yang dia sebut mengenai perkara tersebut. Perkara kes KFA ni. So kita ulas. So is that a fair comment? It's a fair comment. Adakah kita menduduh sanusi rasuah? Tak. Kita tak menduduh sanusi rasuah. Tetapi kalau kita kata pegawai tertinggi siapa? Siapa yang dikatakan sebagai pegawai tertinggi? Itu persoalan yang kita kena bincang dan kita kena bahaskan. Yang kita nak kena tahu. So, siapa yang lebih mengetahui? Siasatan akan dilaksanakan, akan dijalankan. Jadi, tuan-tuan. Dia kata tak, tak ada unsur rasuah pun berlaku. Okey. Kenapa dia buat conclusion? Mengatakan tidak ada unsur rasuah. Kalau betul tidak ada unsur rasuah, biarlah SPRM yang mengatakan tidak ada unsur rasuah. Kenapa tiba-tiba dia yang mengatakan bahawa tidak ada unsur rasuah? Unsur rasuah itu tidak ada. Pelik kan? Ha. Uh. Saya nak baca kenyataan beliau. Rasuah KFA, rundingan gagal kerana syarikat bermasalah. Masalah pula. KFA memaklumkan isu dana yang mencetuskan dakwaan rasuah. Berpunca daripada masalah yang dihadapi oleh sebuah syarikat yang berminat memiliki saham Darul Aman Football Club, Senam di AFC. Presidennya Sanusi berkata pada awalnya, sesuai dengan dasar KFA, mereka bersedia berunding dengan syarikat terbabit. Hasil daripada rundingan itu, syarikat berkenaan bersetuju memberi pinjaman 5 juta kepada KFA. Okey. Kalau dia saham, kenapa dia bagi pinjam? Sebagai bukti komitmen pembelian saham DAFC yang bernilai 30 juta. Dia kata dia jual saham. Dia berminat memiliki saham. Tetapi dia kata kat sini dia setuju bagi pinjaman. So adakah itu pinjaman atau adakah itu duit 5 juta pembelian saham? So timbul persoalan kita dekat situ tuan-tuan. Timbul persoalan kita kat situ duit tu dia apa? Adakah beli saham ke pinjaman? Okey tak apa. Sebanyak 5 juta telah dipositkan ke ke akaun KFA pada tahun 2020. Namun rundingan seterusnya gagal mencapai kata sepakat setelah KFA mendapati syarikat tersebut bermasalah. Menyebabkan proses rundingan dihentikan serta-merta. Okey. So dia dah masukkan 5 juta. So bila 5 juta bila dia buat kajian dia kata dia buat pinjaman lah. Dia kata credit itu bagi pinjaman 5 juta. Kemudian dia kata dalam 5 juta itu, oh ada masalah. Maka disebabkan masalah, maka dia pun, ayat dia adalah rundingan dihentikan serta merta. Hmm, rundingan dihentikan serta merta. Baik. Saya nak dengarlah kenyataan sanusi yang sebenar ni, kan. Siapa kata kita dengar, tuan-tuan? derma di itu nak suruh melibat kakak punya besar-besar lobby untuk dapat sambung posisi rawatan air kita lihat yang mula ok ini kenyataan pertama beliau Melibatkan kakak punya besar-besar lobby untuk dapat sambung konsesi kawatan air derma pergi situ nak suruh kita sambung dia dia kata konsesi ni kita tak sambung kita nak buat sendiri ah, derma lah 80, 80 bilion pun tak sambung itu dia minta balik duit itu itu ah, cerita dia masuk FA? KFA Loh, tak sedar apa dia pergi cek Kita dia bagi check kan. Okay, kita dengar kenyataan kedua pula. Sumbangan uh, bukan 6 juta tau. Sumbangan tu 5 aja. Kita guna duit tu bayar hutang. Bayar hutang. Ha. Depa tak orang bagi lah depa kata berlaku penyelewengan dalam KFA sebenarnya tak berlaku. Duit sumbangan tu ada dalam KFA. Duit duduk dalam KFA tapi mana pun kita guna bayar hutang. Rasuah apa? Jadi dia kata mula-mula okey saya cuba nak faham benda cakap ni. Pincap poin lain dia cakap berbelit. Saya tak faham. Sanusi juga menteri besar berkata syarikat berkenaan kemudian menuntut agar pinjaman tersebut dikembalikan dan berdasarkan kemampuan kewangan KFA minta uh, mereka meminta 1.3 juta daripada 5 juta. Pada waktu sama, dakwa Sanusi sebuah syarikat senarai awam mendakwa 5 juta tersebut adalah wang mereka yang sebenarnya diberikan kepada syarikat yang berunding dengan KFA. Sanusi kata, sebuah syarikat senarai awam mendakwa lima juta tersebut adalah wang yang mereka sebenarnya diberikan kepada syarikat yang berunding dengan KFA. Katanya wang berkenaan didakwa diberikan untuk mendorong kerjasama atau melaksana menyambung konsesi rawatan bekalan air atas nama syarikat lain. Hai? Ini cuma ada satu cerita ni. Aku tak... tak faham aku cerita ni. Okay. <laughs> Saya cuba faham tuan-tuan. Eh. Yalah eh kita dapat video setengah-setengah ni Kita pun tak tak tengok keseluruhan Mungkin SPRM lebih tahu kot Pada video awal tadi dia kata Duit itu sumbangan ke dalam KFA Sumbangan ke dalam KFA So untuk sambung konsesi air Dia kata bagilah 80 bilion pun kita tak nak sambung Lepas tu dia bagi balik Okay itu dakwaan pertama Lepas tu dia kata bukan 6 juta, 5 juta. Okey lah, bukan 6 juta, 5 juta tak apalah, tak kisah. So dia kata 5 juta. 5 juta itu dia kata bahawa kita dengar tadi dia sebut. Lagi lah, dia kata berlaku penyelewangan dalam kes bayar hutang. Bayar hutang. Untuk bayar hutang. Sumbangan tu 5 aja. Kita guna duit itu bayar hutang. Sumbangan itu 5, kita guna duit itu bayar hutang. Aku dah pening. Dia bagi sumbangan. Dia kata duit itu untuk bayar hutang. Yang pertama tadi dia kata dia bagi balik. Baik, saya cuba nak mungkin saya cuba nak konsalkan cerita dia dulu eh. Ini berkemungkinan eh, berkemungkinan cerita dia macam ni. Sebuah syarikat berminat nak beli saham. Betul lah Sanusi eh, kalau betul betul lah aku kalau aku salah eh. Nak beli saham KFA. Syarikat itu katanya berkemungkinan fikir kalau dia bagi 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 duit atau nak beli beli saham tersebut, dia boleh dah dapat projek berapa juta-juta tu kan. So, dia masukkan 5 juta. So, bila dia masuk 5 juta, sebagai pinjaman. Kalau ikut dalam SPRM tadi, dia kata sebagai pinjaman. Sebagai pinjaman. Lepas tu, dia tengok, oh tak, syarikat ini bermasalah. So, dia bagi balik duit, whatever masalah lah. Satu dia, syarikat itu minta balik duit lah. 5 juta. So KFA kata saya boleh bagi 1.5 juta saja Balance saya tak boleh bagi. So bermakna balance itu telah digunakan. Dia kata kalau ikut Sanusi kata tadi untuk bayar hutang. So maksudnya 3.5 juta digunakan untuk bayar hutang. So dia hanya boleh bagi balik 1.5 juta. Baik. Kemudian Sanusi kata bukan rasuah. Dia kata itu bukan rasuah. Dia jawab. Dia diulas paling luar biasa dakwanya, syarikat senarai sanara awam itu yang tidak pernah berurusan dengan KFA turut menuntut wang berkenaan surat tuntutan diberi salinannya kepada KFA semalam Sanusi dilaporkan selesai memberikan tangan Sesatan dijalankan setelah sepiara menerima laporan daripada kontraktor. Kontraktor itu, syarikat itu yang mendakwa mereka dijanjikan projek di Kedah jika dia menyalurkan dana kepada KFA. Namun tidak memperolehnya setelah membuat demikian. Sanusi juga sebelum ini mendakwa dia menjadi sasaran pihak tertentu di sebalik plot. Katanya, Uh, dia tidak timbul sama ada penyelewengan atau pecah mana 6 juta kerana 5 juta. Dia sanusi saya nak beritahu lah. Dia bukan jumlah. Dia 6 juta ke 5 juta tu tak penting. Yang penting perbuatan. Dia 6 juta ke 5 juta ke 4 juta ke 1 juta ke tak penting. Yang ini penting masa pendawaan nanti. Yang sekarang ini siasatan tak penting. Dakwa sanusi, pihak yang melakukan penipuan ialah syarikat yang berunding dengan KFA. Manakala yang terpedaya dengan, perdaya dengan janji-janji projek adalah syarikat senarai awam berkenaan. Menurutnya kedua-dua syarikat berkenaan tidak mendapat sebarang projek yang diharapkan walaupun telah mendapat pinjaman memberi pinjaman kepada KFA. Tiada penyalahgunaan songlap dan sebagainya. Okey, saya faham. So, menurut Sanusi, dia kata ada satu syarikat ni, okey syarikat senaraian awam ni, eh, jumpa dengan satu syarikat X. Syarikat X ni kata kita boleh dapat projek dengan syarat syarikat ni masuk duit 5 juta dalam KFA. So, dia pun masuk duit 5 juta dalam KFA. Dia kata syarikat X ni yang menjanjikan bukannya KFA. Syarikat X ni yang menjanjikan projek bukannya KFA, bukan presiden, bukan CEO, syarikat X. So sekarang ini syarikat awam ini pun uh, apa nama kata? Syarikat kontraktor ni pun terpedaya dan KFA tak tahu apa-apa. Yang menjanjikan syarikat X. Cuma dalam temu wawancara dan temu ramah dia tak namakan pun apakah syarikat X tersebut. Siapakah syarikat X tersebut? Dia tak namakan. Tak apalah mungkin dia sebut dalam dengan SPRM kot. Tak apalah itu masih dalam sesetan. Tak ada isu. Now, katakanlah ada syarikat X. Katakanlah ada syarikat X. Syarikat X itu dipanggil. Syarikat X kalau dia nak janjikan sesuatu, mesti dia akan dapat janji daripada seseorang. Logik tak? Takkan syarikat X yang bukan kerja dengan KFA tiba-tiba nak menjanjikan syarikat, uh, apa orang kata, syarikat awam ni uh, apa orang kata, senarayan awam ni suruh masukkan duit tanpa dia ada yalah dia ada kuasa ataupun ada at least dia tahu akan dapat projek tu. Sebab bukan masuk dalam akaun dia, masuk dalam KFA. So, nanti syarikat X tu akan kata saya mendapat contoh kalau betul lah wujud syarikat X tu saya mendapat jaminan daripada sifulan bin sifulan. Tak tahulah siapa kan contoh. Maka dia kena ke hadapan syarikat X itu. Cuma dalam siasatan sekarang ini tidak wujud, tidak disebut dan tidak keluar sama daripada Sanusi atau SPRM, mungkin dah lepas SPRM tak boleh nak keluarkan ke dah siapakah syarikat yang dikatakan menjadi orang tengah tersebut. <Sessuto>